Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM akan membangunkan sistem pelaporan berpusat bagi membolehkan orang ramai melaporkan kes eksploitasi kanak-kanak dan juga wanita melibatkan GISB Holdings Sdn Bhd. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dr. Zulkifli Hassan berkata sistem itu membolehkan mana-mana pihak melaporkan kes berkenaan secara terus kepada pihak berkuasa dengan tindakan segera. Menurut Dr. Zulkifli, penyelarasan aduan itu juga dilaksanakan secara strategik antara JAKIM dengan Jabatan Agama Islam Negeri. JAKIM menyedari terdapat keperluan membuat penambahbaikan dalam gerak kerja bagi menangani isu-isu seumpama kes GISBH dan isu-isu berkaitan ajaran sesat di negara ini. Bagi kes ini, siasatan mendapati terdapat kes berkaitan eksploitasi kanak-kanak dan wanita yang didedahkan baru-baru ini menimbulkan keperluan untuk penambahbaikan segera dalam prosedur operasi standard pelaporan kes umpama ini. Beliau juga berkata kerjasama sedia ada di antara Jabatan Kebajikan Masyarakat, Polis Diraja Malaysia dan pihak berkuasa agama negeri perlu dipertingkatkan untuk tindakan yang lebih pantas. Beliau turut menyatakan mesyuarat penyelarasan dengan Ketua Pegawai Agama Negeri-Negeri telah memutuskan untuk merangka pelan tindakan GISBH menerusi pemulihan akidah, semakan perkahwinan, zakat dan modul pembangunan.